Todos diem nyok dia lagi. Langkah pelantar dulu. Gimana? Lagi goreng, guys. Duduk dia, Nek. Nek, duduk dia. Bahan-bahannya. Telur, sayur, bawang. And of course, Maggi yang dah direbus. Sekarang, kita cuba ya. Terus ikut deh. Di sini ada bunga deh. Mayo kebanyakannya. Bunga. Bunga. Ya, Mak. Minyak. Bawang. Ops, sini. Hello. Kelabu. Wow. Pak nak. Maggie. No, no, no. No, no. No, no. No, no. No, no. Pasta. I walk. Wow. Wow, okay, cool. Simple, yo. Let's wash the lion's hair. Okay, next one is sayo. Suka sila, kak mari apa? Dikit-dikit mana wak? Udang kat mana wak? Apa yang nak ada situ wak? Saya telok je lah. Pun okey. So, it's done! Okey, ringkah. Simple, cepat dan mudah.
Daddy, did you eat this? Huh? ¿Qué quieres? Next menu. Oh boy, dulu ni. Ba, biar dulu. Wow. Choose a color you like. Namai. Pedas. Hey, sepet tadi. Ini colorful. Ini hilang. Colorful. Kena ambil sepet. Lain dia. Ini pilih kereta ni. Mesti kau kemai. Baru kena tahu nama ni. Itu lah. Nung ke hangat. Eh, jangan minta. Ya, minta tak. Coba. Coba. Nah, kita makan lima ni. Bud, mami. Bud. Pedas lah, pedas. Carut. Ini? Ya, dah. Mulai sangat hujan tadi kan dek sehari-hari. Kena? Kena? Tahu, kena. Tu pedas tu dek. Mulai. Hmm. Tahu. Hari ini one selesai. Tahu. Ini yang dek selesai tahu. Ini butterfly. Ayah nak butterfly. Mami, ayah pun kau butterfly. Dek, angat. Baik sikit dia dengan nenek. Dah lembut kah? Wow. Hujan-hujan, tak ada sikit iris. Ini kedap ke dalam? Sama dua. Kedap. Enak gede. Udah. Apa? Gede kena. Enak mami lagi. Cepat. Soft, soft, you
Hai. Hai, kunci pengandirik dah.